carbon fiber itu display carbon fiber tu. Rendah gila kereta aku ni. Tinggi pinggang. Tu sensor. Warna hijau. Tak tahu lah. Tengok kereta. Tu dia tak pergi sana. macam ni je lah. Aku dah termasuk dalam kereta lah. Dia dah panjat kereta. Dia dah panjat kereta. I'm in the car now. terkejut aku. Apa tadi kat hutan tu? Wish, cantik eh pedal kau. Wih, kereta ni depan mata ni kalau ada awek kau tak senyum memang bodoh lah. Ayang. Nah, tengok kereta abang ni. Kalau abang kat dalam melambai, awek ada macam suka kat abang tak? Nak duduk je. Kereta ni kalau nak beli pun kena ada jemputan untuk beli. Kalau tak ada duit banyak mana pun, kalau tak dijemput untuk beli, tak beli, tak boleh beli. Masuk dalam lah. Eh, betul. Ui, mahal ni. Ini yang bagi bucket seat. Ini yang body fit eh. Tak, ini protection nampak. Kalau langgar sini kan, terantuk. Ini start engine. Pedal semua sini. Wiper. Satu, dua, tiga, empat ni. Aircon ke? Kita rain aircon situ ya yeah. Sampu aircon bawah tu di signal ya yeah. Ha aircon bawah tu ya yeah, energy tu buat ya dah AC on kita okey fan this corner je benda tu. Tu lah. Tu yang bawah tu. Kau tak atas ni. Switch atas tu. Oh, apa ni. Jauh sangat ni. Aircon, aircon. Belakang, belakang. Belakang apa? Belakang. Belakang ni lah belakang. Mana ada apa belakang? Oh. Ni sebab. Sempit juga kereta ni. Tapi ni untuk racing design. Tapi tengoklah skrin dia.